Mana yang hari tu yang bos ajar gubah bunga pelanggan, Alah, tak siap lagi ni. Eh dah lambat, nanti bos datang. Ini ke bukan? Ada bukan. apa ni Lisa? Ah bos, bos sihat. Alhamdulillah ah. sihat. Ah. Bagaimana dengan hantaran ah, dan gubahan bunga yang ditempah hari itu? Dah siap? Ah, buli... Tak siap lagi. Hmm. Seribu satu alasan. Saya tak cakap apa apa pun bos. Hmm. Tapi bos saya kan baru kerja. Oh, jadi saya tak mahir sangat. Boleh tak bos ajar saya? Bolehlah. Saya nak ajar kamu? Ya. Yeah. Boleh? Oh, Okey, saya baik. TV KPM Assalamualaikum, salam sejahtera penonton Didik TV KPM. Saya Nisa K bersama-sama dengan anda pada hari ini. Dan hari ini di slot menengah atas kita akan sama-sama mempelajari mata pelajaran hiasan dalaman topik tingkatan 5. Nak tahu agaknya apa topik kita pada hari ini dan guru yang akan bersama-sama dengan kita. Kita saksikan siapakah beliau. Datangnya dari SMK Takis Papar Sabah. Kita persilakan Cikgu Nazri. Selamat datang ya, Cikgu. Selamat datang. Terima, kasi. terima kasih. Ya, terima kasih saya ucapkan. Ya, kerana Cikgu Nazri sudi bersama-sama dengan kita di Direk TV KPM hari ini kita juga dibantu oleh juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Nur Haslia Hairul Anwar dari SK Pendidikan Has Selangor, Assalamualaikum Selangor. Baiklah nampaknya murid-murid sudah pun bersedia. Cikgu Nazri, apakah agaknya topik kita hari ini bagi mata pelajaran hiasan dalaman kita? Silakan, okay, Cikgu. Topik kita hari ini, uh, saya teruskan. Baik, baik. Aksesori hiasan, gubahan bunga dan dulang hantaran. Uh -huh. Okey, dalam uh, yang dipamerkan di sini adalah beberapa contoh aksesori hiasan, wow. gubahan hantaran uh -huh. dan juga gubahan bunga. Baik, baik. Okay. Uh -huh nya maksud gubahan bunga. Uh -huh. Gubahan bunga didefinisikan sebagai seni dalam menyusun atur dan mengumpulkan sejumlah bunga dan tumbuh-tumbuhan menjadi harmoni serta menarik dari segi bentuk, warna dan tekstur. Sekaligus dapat menghidupkan suasana. Kenapa kita lihat di sini eh, ya. pada raja ni beberapa contoh gubahan bunga yang secara tidak langsung memberi impak kepada ruang tersebut. Betul. Hmm, kita lihat di sini menggunakan menggunakan uh, daun kayu yang telah mati. Baik. Okay, beberapa contoh untuk gubahan. Pelamin. Mm -hmm. Okey, ini uh, di akhirnya nanti murid saya ni yeah. apabila sudah berkemahiran Baik. untuk melakukan atau membuat gubahan bunga mm -hmm. uh, dengan harapan di akhir nanti sebelum mereka melanjutkan pelajaran, mereka boleh membuka perniagaan secara kecil-kecilan. Wah, saya pun boleh, cikgu. Ha, insya-Allah boleh. Saya pun <laughs> boleh, janji siap barang janji pelanggan. Janji siap dan berani. <laughs> yeah. Okey, seterusnya. Fungsi gubahan bunga. Apa dia fungsi gubahan bunga? Mm -hmm. Bunga mempunyai banyak fungsi yang boleh membuatkan seseorang itu lebih gembira, Baik. ceria dan dapat mencantikkan suasana serta persekitaran. Di samping itu, bunga juga mampu memberikan tarikan estet estetik mm -hmm. kepada suatu ruang. Gubahan bunga banyak digunakan seperti di hotel, pejabat, hospital dan rumah. Ini contoh gubahan bunga Baik. yang telah memberi impak atau mencantikkan ruang tersebut. Mm -hmm. Okey, ruang rumah, ruang makan, okey contoh. Seterusnya, fungsi gubahan bunga. Apakah fungsi mm -hmm. yang seterusnya? Pertama, yang seterusnya, pertama menaikkan seri dalam menaikkan seri ruang dalaman, yeah. memberikan tarikan estetik suatu ruang, memberikan kesegaran kepada penghuni dan seterusnya gubahan bunga segar dapat membantu peredaran Udara di dalam rumah. Mm -hmm. Okay, ini uh, selain daripada membantu peredaran udara, bunga segar juga akan memberikan uh, haruman ataupun wangian kepada uh, ruang tersebut. Betul tu, Cikgu. Okay, seterusnya. prinsip gubahan bunga. Apabila kita membuat gubahan bunga seperti mm -hmm. di awal tadi yeah. kita kurang berkemahiran, Betul. kurang keberanian mm -hmm. dan kurang orang cakap uh, menggabung jalinkan mm -hmm. warna tersebut. Kurang ilmu. Ini adalah uh, kurang ilmu. Jadi inilah ada prinsip gubahan keseimbangan, keseimbangan fizikal, kedudukan bunga stabil dan bekas bunga mampu menampung gubahan bunga tersebut. Okey, kita tengok rajah macam ni, uh, kaca ni dapat menampung bunga yang berada di atas. Hmm. Orang cakap tidaklah uh, gubahan yang besar, pasuk yang kecil tidak ya. seimbang dari sudut fizikalnya. Oh. Seterusnya, keseimbangan visual, pemilihan jenis bunga, warna dan bentuk-bentuk bunga mestilah sesuai dan seimbang. Hmm. Apabila kita tengok rajah yang ini, uh, Rajah yang di sebelah sebelah tadi. Ah ni kan, ya Aha. sebelah tadi. Ah ni kesimbangan visual, pemilihan mm -hmm. dan jenis warna, bentuk bunga mestilah sesuai dan seimbang. Yeah. Okay. Apabila kita lihat tinggi rendah susunan bunga tadi mm -hmm. memperlihatkan keharmonian kepada ruang tersebut Baik. agar nampak lebih uh, apa kata lebih cantik mm -hmm. dan sesuai. Harmoni pula merupakan elemen yang digunakan dalam membentuk kesatuan dalam hiasan. Harmoni adalah hasil Panduan elemen gubahan dan menggunakan secara tepat harmoni boleh diperoleh daripada keseluruhan gubahan termasuk bekas. Okay, ini contoh rajah hati tu. Dan baik. titik tumpu. Okay, gubahan bunga sesuai dijadikan titik tumpu bagi suatu gub... sesuatu ruang. Gubahan bunga yang tepat pemilihan bentuk bunga warna dan jenis bunga yang berpadanan dapat memberikan kesegaran pada ruang. Ini contoh dia lah. Okay, menjadi titik tumpu. Apabila kita berada di satu ruang uh -huh. kita akan lihat wah kecantikan tu ada di sana. Ya, Aa, betul. Ya. Mata kita tertumpu. tertumpu ya, betul, itu orang cakap jadi tumpuan. Aa, Aa, betul. Baiklah, sekarang kita dah mengetahui definisi konsep gubahan bunga kita dan juga prinsip gubahan. Tadi ada tiga kesimbangan, fizikal mm -hmm. dan visual. Juga harmoni serta titik tumpu. tumpu. Kita akan teruskan pembelajaran kita selepas ini. Murid-murid di rumah, kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Okay. KPM Terima kasih murid-murid yang masih menonton Didik TV KPM Bagi slot menengah atas Mata pelajaran kita hari ini ialah hiasan dalaman Dan kita nak teruskan sesi pembelajaran kita bersama-sama dengan Cikgu Nazri Silakan Cikgu Terima kasih Lisa ya. Baiklah saya teruskan dengan paparan yang seterusnya Baik Iaitu gubahan bunga Kategori gubahan bunga uh -huh. okay, Ada dua kategori yang jelas pada hari ini Kategori yang pertama ialah bunga segar ialah bunga hidup yang digunakan sebagai gubahan. Baik. Bunga segar secara amnya mempunyai tahap ketahanan yang berbeza. Oh. Yang kedua pula ialah bunga tiruan. Uh -huh. Ialah bunga plastik yang digunakan untuk gubahan. Uh -huh. Kelebi kelebihannya ialah uh -huh. lebih tahan lama, yeah. penjagaan yang minimum. Tetapi tidak mempunyai bau dan kelihatan kaku. Uh -huh. Itu adalah perbezaan yang jelas dan ketara Baik. antara kedua-dua gubahan bunga tadi itu bunga kategori bunga tadi itu bunga segar dan bunga tiruan. Baik cikgu. Okey, uh, ni kita mau uji ha. sikit Lisa. Boleh cikgu, saya cuba. Tadi dia cuba untuk buat gubahan. Ya. Ini kita kepada teori. Baik. Kayakan nyatakan dua fungsi gubahan bunga yang Lisa tahu. Okey, dua fungsi gubahan bunga untuk menaikkan seri sesuatu ruang. Okey. Dan untuk uh, memberi tarikan uh, estetik kepada ruang tersebut. Hmm. Boleh diterima jawapannya cikgu? Boleh diterima. Boleh diterima. Dua skor. Oh. Okey. Okey, yang kedua pula nyatakan, okay. ah, ini baru saya ni. Dua kategori gubahan bunga. Ah ha, dua kategori gubahan bunga yang pertama bunga segar yang kedua bunga tiruan. Betul. Bunga segar dan bunga tiruan. Soalan ketiga saya mm -hmm. kalau Lisa ada beri pilihan yeah. apakah jenis bunga yang Lisa mahu? Oh. <laughs> kalau saya saya suka bunga segar. Ah oh, bunga tapi tidak tahan lama tau. Iya. Yeah. dia penjagaan dia pun uh, amat rumit mm -hmm. tetapi memberikan uh, ada aroma sendiri ah. dan lebih lebih kelihatan dia uh, cerakap uh, hidup. Ah yeah. uh, tidak macam plastik dia lebih kaku dia tu. Ya, cikgu penggunaan gubahan bunga segar ni biasanya untuk penggunaan jangka masa pendek sahaja kan cikgu sangat kan? Betul. Ah, baiklah baiklah. Kita dan teruskan. Dan kuasa tinggi. Ya, oh, kuasa ha. sangat tinggi betul. Ya. Melambangkan imej seseorang. Baik. Contoh. <laughs> Okey, seterusnya. Baik. Memilih gaya dan bentuk gubahan bunga mengikut kesesuaian ruang. Hmm. Ah, ini sangat penting for you ialah ruang berada selepas pintu masuk utama sebuah rumah. Hmm. Okey? Ni contoh ha. Pintu masuk. Baik. Merupakan ruang pertama yang dilalui penghuni dan tetamu. Jika foyer yang luas, gubahan bunga boleh diletakkan di tengah-tengah ruang, misalnya mm -hmm. di laluan jalan ataupun di atas meja. Contoh, terawan ada di atas meja. Atas meja. Hmm. Jadi, apabila kita masuk saja, kita akan lihat ada gubahan bunga. Yeah. Hmm. Kita akan lebih rasa selesa dan orang cakap kita lebih gembira. Lah disambut yeah. dengan benda-benda yang berunsurkan kecantikan. Yeah. Okay, seterusnya ruang tamu. Okay berfungsi sebagai tempat menerima tetamu yang datang berkunjung ke kediaman. Ruang ini menjadi tempat tumpuan secara sifat gubahan bunga yang boleh diletakkan banyak tempat. Jika gubahan diletakkan di meja tengah atau coffee table, gubahan perlulah yang dapat dilihat daripada ke semua arah. Maksud oh. sini kiri kanan, depan belakang kita hmm. akan dapat lihat ke semua arah untuk bunga tersebut Baik. pada ruang tamu. Okey, ini contohnya lah yang hmm. paling jelas. Okey seterusnya memilih gaya bentuk gubahan bunga mengikut kesesuaian ruang dalaman. Mm -hmm. Gubahan bunga di ruang makan berfungsi sebagai penyegar dan penyeri agar suasana tempat makan lebih menyenangkan. Ukuran meja makan mempengaruhi gubahan bunga yang digubah. Jika luas meja makan mencukupi, gubahan bunga boleh diletakkan di tengah-tengah agar tidak dapat agar dapat dilihat dari semua arah. Ha, ini contoh berada di tengah-tengah. Ini pun mm -hmm. kalau ikut daripada secara logiknya, yeah. meja makan kita ada boleh terlampau tinggi dan terlampau besar. Yeah. Mm -hmm. Menyukarkan untuk kita berinteraksi dengan rakan kita. Ah, betul uh, dia macam di sebalik lah tengok, tengok <laughs> susah. Akhirnya ya? okay, gubahan bunga yang ada di bilik tidur. Kau sang mm -hmm. beri tidur pun kita boleh letakkan bunga. Baik. Okey contoh. Tidak perlu terlalu besar, uh -huh. terutama jika ingin diletakkan di meja sisi, uh -huh. gaya gubahan bunga yang ringkas dan hanya berfungsi sebagai pelengkap di ruang dan bukan sebagai fokus utama. Uh -huh. Ibaratnya ini lebih kepada penyeri. lah. Yeah. Uh -huh. Ada ruang, kena ada bunga sedikitlah uh -huh. untuk menyerikan kawasan tersebut. Seterusnya gubahan bunga berbentuk kubah dan menegak sesuai diletakkan di ruang tamu berkonsep moden. Uh, ini. Uh, moden kita meminimumkan penggunaan mm -hmm. bunga, ke? Kamudahan okay? ni dia tidak terlalu syarat dengan mm -hmm. hiasan. Baik. Uh, perabot pun tidak terlalu syarat. Mm -hmm. uh, gubahan bunga pun tidak terlalu syarat. Mm -hmm. Cukup dengan bentuk bunga berbentuk kubah dan menegak untuk memperlihatkan uh, ruang tersebut berseri mm -hmm. dan menjadi penyeri kepada ruang tersebut. Baik. Kesusnya okay, ruang konsep moden contemporary, ke? Okay. Ni contemporary. Mm -hmm. Juga sesuai dihias dengan gubahan berbentuk kubah dan diletakkan di tengah-tengah meja sebagai hiasan. Baik. Ini contoh berada di tengah-tengah sahaja. Mm -hmm. Satu fokus utama hanya di meja tersebut saja untuk menyerikan kawasan tersebut. Seterusnya pula ialah gubahan bunga tegak sesuai digunakan di ruang yang berkonsepkan minimalis. Pemilihan kuantiti bunga dan daun yang terhad mampu memberikan penekanan kepada konsep minimalis dalam ruang. Okey, ini konsep minimalis. Minimalis ni ruang yang kecil. Uh -huh. Kita hadkan penggunaan perabot dan Baik. kita hadkan juga penggunaan gubahan bunga. Uh -huh. Jadi kita menggunakan gubahan bunga yang seperti ini pun sudah memadai. Uh -huh. Karena kita tidak mau syarat kawasan tersebut kita memperlihatkan kawasan tersebut selesa dan tenang uh -huh. apabila kita berada di sana. Okey, selanjutnya ialah Pemilihan bunga segar atau berdaun lebar menjadi pilihan dalam dekorasi dan gubahan bunga dalam konsep Nusantara. Mm -hmm. Okey. elemen dekorasi ini menunjukkan hubungan alam semula jadi dengan ruang dalaman. Okay, ini uh, gabungan daripada bunga segar. Okay. Pemilihan bunga segar, bunga segar atau berdaun lebar menjadi pilihan dekorasi. Baik. Okay, ini bunga-bunga hiduplah. Ini uh, ni kalau kita mahu lebih nusantara dan ya. santai kita mengenakan bunga hidup macam ni dan seterusnya adalah gubahan bunga berbentuk kubah sering menjadi pilihan dalam hiasan dalam hiasan dan dekorasi yang berkonsepkan inggris ah uh, ni contoh Inggris dia mesti ada warna merah jambu. Ya. Yeah. Inggris ti ada warna uh, Orang bilang warna merah jambu, warna ungu dan Mereka. ada sedikit warna hijau. Baik. Menggunakan bunga apa ni? Uh, warna atau bunga yang kecil saja. Hmm. Uh, besar pun boleh melihat uh, lihat kepada ruang yang kita uh, mau hias Baik. yang menjadi tumpuan. Okey. <laughs> Soalan seterusnya. Ah. Ini bukan niat untuk menderah tetapi berkongsi ilmu. <laughs> Okey Lisa boleh bantu saya Baik. apakah Baik. ciri utama gubahan bunga kontemporari? Okey, murid-murid di rumah ada jawapannya tak? Ha macam-macam jawapan murid-murid kita di rumah. Okey, jawapan saya uh, ciri utama gubahan bunga kontemporari adalah yang berbentuk kubah okay. dan diletakkan di tengah-tengah meja. Ya betul. Oh, tanya tanya. Terima kasih. Murid-murid di rumah. Jawapan uh, mereka pun ada yang sama dengan saya. Betul. Kita, kita sudah jelaskan tadi dalam uh, ruangan sebelum ni, uh -huh. apakah ciri-ciri uh, gubahan bunga kontemporari? Baiklah, kita telah pun melihat kepada ciri-ciri uh, uh, kategori bunga, kita telah dah tahu fungsi-fungsi dan ruang-ruang uh, yang sesuai sesuai dengan gubahan yang bagaimana ya cikgu kita Betul. akan berehat seketika yang di rumah jangan ke mana-mana selepas ini kita akan sambung lagi jumpa selepas ini di didik tv KPM TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM masih bersama saya Nisa K dan kita ada Cikgu Nazri untuk topik kita pada hari ini berkaitan dengan hiasan dalaman topik tingkatan 5 iaitu gubahan bunga dan dolang hantaran. Sebelum kita pergi kepada bunga kita yang sungguh cantik ni, jom kita teruskan sesi pembelajaran kita bersama-sama dengan Cikgu Nazri. Cikgu, silakan. Terima kasih Nisa. Okey, seterusnya Uh, bentuk gubahan bunga uh -huh. pertama berbentuk L. Okey, ini contoh gambar. Baik. Okey. Bentuk mendatar. Mendatar. Bentuk kubah. Uh -huh. Okey. Bentuk segitiga dan berbentuk berdekak. Jadi Baik. ini, ini mengikut uh, cakap cita rasa kita sendiri dan kesesuaian ruang uh, di mana yang patut kita meletakkan ruang ataupun bunga yang kita gubah tadi. Baik. Okey. Seterusnya peralatan gubahan bunga. Okey, ini adalah peralatannya. Pertama ialah Pelurut duri digunakan untuk membuang duri-duri pada tangkai bunga ros. Mm -hmm. Hanya dikepitkan kedua-dua bahagian dan tarikan pada tangkai akan menanggalkan duri-duri tajam yang terdapat pada tangkai bunga. Dan seterusnya pemotong sisi digunakan untuk memotong tangkai-tangkai bunga. Mm -hmm. Seterusnya gunting bunga, gunting pemotong bunga digunakan untuk memotong dawai. Dan yang seterusnya adalah pisau penggubah bunga atau pisau menggubah bunga digunakan untuk memotong bunga atau batang bunga. Jadi kesemua alatan ni kita kenalah mengamalkan ciri-ciri keselamatan. benda ya. benda tajam macam ni kita mengamalkan ciri-ciri keselamatan, uh -huh. kita menggunakan barang ni dengan penuh berhati-hati ya. dan jika Baik. berlaku kecederaan cepat uh -huh. menghubungi guru yang berada di bengkel anda untuk membuat rawatan apa rawatan cemas Baik. yang ada. Baik. Baik. Seterusnya, gubahan bunga. Mhm. Uh -huh. uh, bahannya pula ialah span. Okey, di ini ada span kering, ada span span basah. Yeah. Okey, seterusnya uh, pelita pelilit bunga. Okey. Yang kedua adalah dawai dawai bunga digunakan adalah untuk memegang batang bunga yang dicucuk di span untuk mengubah bunga besar supaya tidak condong ataupun tumbang. Baik. Okey. Bekas gubahan. Ada pelbagai jenis bekas gubahan yang kita boleh guna, pelbagai jenis yang kita boleh gunakan mengikut kesesuaian dan cita rasa kita sendiri. Yang pertama adalah bekas logam, terbagi kepada beberapa bahagian iaitu besi, gelombang aluminium dan keluli tahan karat. Seterusnya bakul, diperbuat daripada pelbagai bahan seperti rotan, buluh, ranting, akar dan plastik. Mm -hmm. Yang ketiga pasu tanah. Pasu tanah adalah yang paling biasa digunakan pakai dalam sebuah atau dalam gubahan bunga. Ia sesuai untuk gubahan kering dan gubahan basah boleh diperolehi dalam pelbagai bentuk. Dan yang keempat, bekas plastik. Ini banyak kita guna. Bekas plastik adalah ringan, kalis air dan tidak mudah pecah. Harga lebih murah jika dibandingkan dengan pasu lain sesuai untuk gubahan bunga kering. Bekas kaca, bekas kaca seperti balang, botol yang bersifat kalis air amat sesuai untuk gubahan bahasa. Gubahan basah ia boleh diperoleh dalam pelbagai bentuk, jenis dan saiz dan hmm. akhir sekali kotak kayu. Kotak kayu juga boleh dijadikan bekas gubahan bunga dan sesuai untuk gubahan bunga seperti bunga kering sahaja. Ini Baik. pelbagai media yang kita boleh gunakan untuk sebagai bekas gubahan bunga. Baik aksesori lain accessory lain ialah ribbon. Mm -hmm. Ribbon ni uh, orang cakap mengikut kesesuaian kita lah kalau yeah. kita perlukan ribbon kita boleh guna ribbon mm -hmm. kalau tidak perlu uh, tidak mengapa. Uh, yeah. Ribbon ini sebagai penyiri lah. uh, ha -ha, sebagai peniri kepada uh, gubahan yang kita akan buat. Baik. Okay. Ha. Uh, sekali lagi yeah. kongsi ilmu Lisa. <laughs> Alat dan bahan gubahan bunga mengikut kelas masing-masing. Kita kelaskan apa dia yeah. alatan apa dia bahan. Okey apa dia alatan yang Lisa boleh Okay. Uh, jawab untuk soalan ini. Alatannya yang pertama pisau pemotong bunga. Okey. Yang kedua a uh, yang alah buang duri tu cikgu. <laughs> Penurut duri. Penurut duri. Ha. Betul. Ha, dan bahan duri. pula. Ah <laughs> bahan-bahannya a uh, ni span. Okey, betul. Span dia ada span basah dan span kering dan juga dawai lilit dawai pelilit bunga. Ah betul. Ha, terima ah, baik. Berkemahiran. kemahiran. Terima kasih baik. Ingat. Baik cikgu. Okey. Uh, untuk seterusnya kita mm -hmm. uh, saya mau uji Lisa macam okay. mana pula untuk membuat gubahan bunga yang berada mm -hmm. di tepi itu. Oh, dan apa pernah... yang saya lihat Lisa mm -hmm. sudah buat bunga sudah berbentuk yeah. segitiga. Mm -hmm. Okey dari uh, bahagian tengah dia sudah mm -hmm. tetapkan bahagian tinggi, bahagian Tepi kiri dan kanan dan disah sudah lengkap, lengkapkan dengan daun. Jadi Baik. untuk melengkapkan uh, gubahan bunga berbentuk segitiga ni, apa lagi yang anda akan buat? Saya nak apa, penuhkan ruangan yang nampak seperti agak kosong ya ha, di tengah-tengah ini. Saya akan cucuk saja ya bunga ini. Saya akan Okey. cucuk saja pada span yang telah saya apa, gunakan. Masukkan tadi. Okey. Mana tadi ha? Okey. Kemudian. Saya akan cucuk. Okay, tujuan uh, proses yang Lisa lakukan ini adalah proses uh -huh. yang terakhir. Uh -huh. Di mana kita melengkapkan uh, gubahan tersebut dengan bunga yang sepatutnya ada. Bunga-bunga kecil, bunga spray dan bunga sebagai titik tumpu kepada gubahan Baik. tersebut. Uh -huh. uh, ini bunga-bunga kecil lah, sebagai uh, saya penyiri bunga kecil, kepada uh, bunga, gubahan bunga yang Lisa telah hasilkan. Uh -uh. Atau akan hasilkan sebentar lagi. Cikgu, saya tanya, tertanya-tanya untuk sesuatu gubahan, berapa yeah. jenis bungakah maksimum untuk saya gunakan di dalam sesuatu gubahan terpulang boleh terpulang dengan guna 4, 5 jenis cikgu ah ya, ha. boleh terpulang dengan kalau dia masih dalam uh, jenis bunga yang sama oh. warna yang berlainan kalau kita tengok pada inggris konsep uh -huh. berkonsepkan inggris pelbagai uh -huh. jenis warna telah digunakan pakai untuk melengkapkan gubahan tersebut Baiklah. begitu juga nah. kalau untuk majlis-majlis uh, tertentu uh -huh. bergantung kepada minat individu oh dalam gubahan bunga tidak salah tidak ha, salah betul cikgu penting berani kecuali Kreativiti uh, tu kita kena tajamkan lagi, kita kena mm -hmm. mahirkan lagi lah. Baiklah, uh. mungkin cikgu boleh kongsikan dengan lebih lanjut contoh ya gubahan yang ada di hadapan uh. saya. Mungkin murid-murid di rumah boleh tengok. Ada uh, yang di bawah tu cikgu, cikgu boleh jelaskan tentang gubahan yang itu cikgu. Okay. Bunga yang berada di bawah tu adalah mm -hmm. contoh yang ni adalah contoh gubahan bunga berbentuk segitiga juga. Segitiga juga. Uh, di mana kita menggunakan dua jenis bunga warna bunga mm -hmm. uh, dengan warna bunga pelengkap dan juga daun mm -hmm. Dan seterusnya, ini adalah bunga ber, berbentuk kubah uh -huh. yang ni dan di bawah bunga berbentuk L. Ah ha, dia oh, ada bentuk dia tersendiri. Yang ini yang berbentuk L dia ya, cikgu. Di bawah di bawah sekali yang ini kubah. Ah. Ha. Ya jadi benda-benda macam ni kita akan ikut kesesuaian mm -hmm. ruang di mana kita meletakkan bunga, gubahan bunga tersebut. Mm hmm, Baiklah, cikgu. Saya ada sedikit soalan ni. Okay, andai dia. katalah saya ada rumah, okay. ha, ada rumah kan. kemudian konsep ruangan saya tu ada ada temanya lah. Jadi adakah bunga juga memainkan peranan penting dalam melengkapkan tema ruangan saya tu? Ya, sangat bermainkan peranan yang amat penting. Mm -hmm. Contoh minimalis tadi, yeah. kita menggunakan bunga yang sangat ringkas, hanya mm -hmm. bunga yang berkonsepkan daun sahaja. Daun sahaja. Aa, aa. Kalau kita menggunakan konsep bunga yang berbentuk L shape, yeah. berbentuk L atau mm -hmm. kubah tadi, mm -hmm. aa, tidak bersesuaian dengan ruang ha. tersebut. Ibaratnya aa, kita mengurangkan aa, ruang tersebut menjadi sempit akan menjadi sempit dengan uh, gubahan yang kita pilih tadi mm -mm. Cikgu, di hadapan saya ini ada beberapa peralatan yang saya mm -hmm. nak kongsikan dengan orang-orang di rumah boleh Cikgu jelaskan lah, peralatan okay. apa kali ini? Ini uh, glue gun ha. biasanya digunakan untuk melekatkan span pada pasu ah, pada bekas melekatkan uh, span dia, uh, pada pasu oh, ini menggunakan uh, bateri bateri oh, saya ingatkan <laughs> menggunakan tenaga elektrik sebab tak ada <laughs> <Tanda laughs> wayar sekarang ini banyak-banyak inovasi kan? jadi untuk memudahkan mm -hmm. menggunakan bateri lah. ah, jadi okay. yang ini pun perlu berhati-hati Cikgu sangat ha. panas sebab panas yang ini yang di hadapan saya ini? Uh, ini ni uh, pemotong sisi pemotong untuk, sisi. untuk memotong uh, dawai tadi ah, atau memotong bunga baik, sebelum baik. kita buat gubahan yang ini yang kita katakan tadi dawai pengikat ya cikgu haa ha, banyak untuk digunakan untuk mengikat span pada pasu untuk mengelakkan pasu itu, apa gubahan jatuh, uh, gubahan tersebut jatuh, jatuh ataupun tumbang oh maklumlah saya kalau tengok orang buat gubahan hantaran perkahwinan contohnya betul. kan sangat banyak menggunakan uh, dawai pengikat bunga ni ataupun pengikat span ni betul, betul. kan ha jadi uh, dia ada datang dalam pelbagai bentuk saiz ke, cikgu ya saiz betul ah. ini yang paling uh, paling mudah atau cepat mudah muda tu kita bentuk ada ah, uh, yang, yang, yang halus keras sikit mm um, paling halus oh dia ada yang pelbagai saiz dan sebagainya betul. baiklah cikgu uh, saya dah pun bertanya soalan uh, diharapkan murid-murid di rumah juga mendapatkan sedikit input dan juga informasi tambahan berdasarkan apa yang telah kita sama-sama bincangkan sebentar tadi kita nak berehat seketika jangan ke mana-mana saya rasa bunga saya pun dah siap murid-murid di rumah nak berehat kita jumpa selepas ini di didik tv KPM Didik TV KPM. Masih menonton Didik TV KPM bagi slot menengah atas. Ya, masih bersama Nisa di sini dan kita nak teruskan aktiviti serta sesi pembelajaran kita dengan Cikgu Nazri. Jom Cikgu silakan. Terima kasih Lisa. Baiklah hari ini kita terus dengan paparan yang seterusnya, mm -hmm. proses Gubahan bunga berbentuk L. Baik. Jadi kali ini seperti yang Lisa lengkapkan tadi, ha. mungkin murid kurang untuk melihat langkah-langkah untuk menghasilkan uh -huh. gubahan berbunga berbentuk L. Uh -huh. Jadi kita beralih kepada proses yang pertama, yaitu memasukkan span bunga ke dalam pasu. Okay, ini kita minta Lisa tolong uh, membuat. Uh, ni, uh, Gubahan bersama-sama <laughs> boleh tak ada masalah kita ada pasu okay. dan saya ada span span ini saya masukkan tapi macam ada ruang-ruang lagi lah cikgu dia bergerak-gerak di dalam betul, pasu betul, ni betul. jadi apa yang saya perlu lakukan kita ialah kita perlu uh, tambah dengan span yang ada untuk uh, menyokong baik. span tersebut. Baik, Hati -hati, saya akan potong uh, ya, Okey cikgu uh, penggunaan penggunaan apa span ini perlu berhati-hati uh, penggunaan span penggunaan pisau penggunaan hmm. <gunaan> span. Okay, saya akan masukkan di celah-celah Sikit lagi ya masukkan. Baiklah, aspek keselamatan seperti yang Cikgu Nazri kongsikan tadi. Okey, masukkan di dalam. Baik. Dan sekejap saya masukkan di sini. Ha, lebih tebal dan juga lebih kukuh supaya dia tidak bergerak, Cikgu. Betul, betul, betul. Okey, mungkin saya boleh kecilkan lagi span yang yang ada. Daripada apa yang saya lihat, Lisa ini mempunyai kemahiran tersendiri. ya. Oh, iya ke? Terima kasih, Cikgu. Saya <laughs> Berani cuba. Berani mencuba. Eh, uh, dia ni kalau untuk gubahan bunga kita kena berani cuba. Baik. Uh, sekarang uh, sepan saya dah tak bergerak. Ya, oh, betul, okay. tahniah. Baik. Okey, proses seterusnya kita mm -hmm. lihat. Cucuk bunga batang E di tengah bekas mm -hmm. dan cucuk daun lebar di belakangnya. Oh, Okey, okay. ini untuk punya uh, masa kita mm -hmm. terus kepada bentuk yang ada Baik. di tengah bahagian tengah saja. Bahagian tengah uh, saja ya? ikut, uh, ikut keluasan dia. Okey. Di ni kita tengah. buat L shape ya. Uh. Baik. Uh, Okey. Okay. Ha, di tengah-tengah. Okey, siap itu uh, dua tiga cucuk batang B bersama daun secara mendatar kemudian cucuk C yang pendek secara mendatar dan bertentangan okey Bagian sisi sebelah sisi sebelah sini uh, cikgu eh dia sebelah uh, sini betul kasi pusing sedikit tu bunga sini sini uh, dia ini, akan buat shape eh? macam itu. okey nak nampakkan oh, okay. L shape dia mhm okey okey Baik. Kita sudah nempak uh, bentuk L di sini. Ya. Jadi saya minta tolong Lisa uh, uh -huh. letakkan daun yang tu. Ah, yang ini ya cikgu. Ah, tuh di tengah di satu. Di belakang ya? Aba ha, belakang betul. Tengah. Okey. Okay. Okay. Di tepi sebelah yang L yang tadi. Yang ini ya. Okey. Ah, boleh tahan? Boleh cikgu. <laughs> Dan satu lagi di bahagian bawah untuk menyokong dia bentuk L macam tu. Bahagian bawah sini ya ah -ah. cikgu. Ah -ah. Saya cari. Boleh kalau potong. kalau dawainya terlalu panjang untuk saya gunakan, adakah perlu saya potong, Cikgu? Potonglah, potong sisi. Ah. Tapi hati-hati sikit-sikit hati tajam. Baik, Cikgu. Ha -ha. Saya akan potongkan dawai ini. Okey, wah. So, saya cakap kemahiran hmm. sudah ada, tinggal okay. keberanian saja. Ya, saya tengah beranikan <laughs> diri, ya, Cikgu. <laughs> okay. Tapi saya rasa uh, Lisa ada kemahiranlah. <laughs> saya cuba. Baik, Cikgu. Macam mana, Cikgu? Okey. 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 Untuk bahagian ni sudah jelas kita uh -huh. nampak sudah bentuk L. Yeah. Langkah ketiga, okey langkah keempat, cucuk daun hijau besar di tengah untuk menutup span. Ah. Ini bahagian tengah. Okey kita, kita kita uh, labuhkan uh, daun tu di bahagian hadapan. Ah uh, potong lagi lah Lisa kalau potong macam tu. Potong lagi itu. <laughs> ya baik. Ha. Untuk memudahkan kita mencucuk betul, ya. Betul. Di di pada span saya akan potong. Okey. Di hadapan hmm. macam ah, ni cikgu. Betul betul. Saya akan cucuk uh, ke depan. Okey, buat tiga okay. lebih kurang. Tiga lebih kurang, uh -huh. ya? Okey. Daun-daun ini memang datangnya dengan daun yang agak panjang, ya, Encik Betul. Dia bergantung kepada jenis gubahan yang kita buat. Oh, okey. Jadi, uh, yang Lisa tengah buat sekarang ini, hmm. uh, dalam studio kita buat yang agak kecil sedikit. Ya. Uh, untuk. Mungkin yang ini sedikit ah, ringkas, ya, Encik Gua? Itu saya tengok okay. dia... Kemahiran tu memang sudah ada. Okey. <laughs> Mengikut proses yang telah dijelaskan. Ha -ha. Saya bangga, cikgu puji saya walaupun ini uh, sebenarnya percubaan saya pertama kali mengupah hey. bunga ya. Tapi uh, mungkin selalu lihat orang uh, yeah. gogeng. Iya. Ha. Dia kemahiran orang cakap melalui melalui pemerhatian. Pemerhatian, Aa. baik, okey. Okey, Ha, sudah Sudah nampak Bagian L sudah jelas dan nyata. Baik. L sudah ada. Mm -hmm. Jadi. Yang kena masukkan bunga besar dan kecil untuk penuhi ruang kosong bahagian tengah seperti yang baik. Lisa buat tadi sebelum-sebelum ini masukkan Haa. bunga yang sama jenis boleh cikgu boleh teruskan Perlukah saya memotong bunga ini satu persatu uh, kalau saya rasa mungkin tiga lah potong tiga saja ya baik cikgu hati-hati Cik saya akan uh. gunakan pemotong ini untuk saya ambil tiga saja ya pertama hmm saya tambahkan di sini oh. okey boleh ya saya boleh ha okey penuhkan hmm. di sini Kemudian yang kedua. Oh, yang ini ada sekali dengan daun-daunnya. Betul. Ha. Dari cara Lisa buat ni kan, uh -huh. saya tidak percaya Lisa ini kali pertama buat. Ya Percayalah cikgu, ini kali pertama dia saya cuba. Dia teknik sudah ada, dia keseimbangan tu Lisa boleh uh -huh. lihat sendiri dan cara Lisa susun atur ni gubahan sudah nampak kemahiran tu memang ada. Mungkin dari tadi pemerhatian orang cakap. Ya, haa. Ha. Hmm, tahniah. Jadi nampaknya murid-murid di rumah tak perlu takutkan cikgu. Ha. ha, walaupun kali, pertama kali mencuba dia ha. sudah boleh. Walaupun ada yang alamak saya tak pandailah hmm. benda boleh belajar ya murid-murid. Dan untuk untuk pengamatan Lisa, uh -huh. apa yang Lisa tengah buat ni? Uh -huh. Apabila kita melakukan pentaksiran dalam bidik darjah, ya. uh -huh. ini sudah memadai untuk mendapat skor yang uh -huh. tinggi dan kebiasaannya skor ni akan ditambah untuk uh, kerja kursus ini ditambah untuk uh, mendapat keputusan yang terbaik pada SPM baik, nanti. Baik. Uh, ini adalah salah satu modul uh -huh. aksesori pelengkap yang perlu dan harus murid lengkapkan semasa berada di bengkel di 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 sekolah ataupun semasa PDPC dilakukan. Baik, okey. Okay. Cikgu saya cuba nak kemakan bunga ni bagi nampak okay. lebih meriah. Okey, bagaimana okay. cikgu? Terusnya yang keenam kemaskan hiasan dengan tambahan aksesori. Ah. Ini tambahan makna sesedih tu pula hang Melissa sama ada menggunakan bunga mm -hmm. uh, yang berbentuk kecil ataupun bunga spray tadi. Saya bunga spray yang Saya nak cuba gunakan uh, bunga yang bentuk kecil-kecil hmm, macam ni. Spray macam tu. Ah uh, yang ini saya rasa saya perlu potonglah. Ah tanda harga ah. pun ada lagi. Maklumlah. <laughs> <laughs> Baru balik dari kedai bunga. <laughs> saya akan potong satu persatu sebelum saya uh, cucuk boleh cikgu eh? Betul. Saya guna yang ni? Betul betul teruskan. Baik. Kena berhati hati ni murid-murid di rumah hmm. memotong satu persatu. Kita cucuk di antara boleh cikgu ya? Saya ah, cuba boleh. ya. Boleh, boleh. Mengikut uh, cita rasa lah orang kata kan. Hmm. Ikut Adakah ikut gu, gubahan bunga ini kita perlu lihat juga tujuan gubahannya sama ada untuk penggunaan peribadi di ruangan sendiri atau kalau untuk orang lain kita mengikut uh, apa yang dikehendaki. Betul. Dan contoh hmm. uh, dia mau letakkan di kawasan meja ya. Contoh foyer tadi kan hmm. Dia ada bentuk yang tersendiri ya, uh, Bagian hmm. ini pun ada bentuk di atas sendiri oh. hmm, Ini okay. sebagai pelengkap untuk melengkapkan gubahan tersebut Baik, saya tambah sedikit lagi lah, ya. Aha, teruskan. Apa. Boleh cikgu ya, bunga boleh, ini banyak boleh, boleh. lagi Banyak lagi bunga Bunga ini banyak lagi, saya nak guna sikit lagi Potong lagi Dan potong lagi Saya nak tambahkan di, di bawah sini Celah-celah hmm. ni dari tepi pula. Okey. Kemudian di sini. Okey, kemas-kemaskan. Ha. Okay. Inilah Hasil. dia hasilnya. Ha. Okay. Macam cikgu? Ha, uh, boleh. Terima kasih. Boleh mendapat skor yang tinggi untuk uh, untuk pentaksiran. Baik. Uh, penggunaan uh, peralatan pun dengan berhati-hati. Baik uh, Proses yang dilakukan mengikut langkah yang tertentu uh -huh. secara tidak langsung semasa menjawab peperiksaan SPM nanti uh -huh. langkah yang Lisa buat tadi akan uh -huh. diaplikasikan dalam bentuk teori. Ah. Ha, ha, baik. Maksudnya baik. Maksud dia di sini apabila Lisa telah membuat benda-benda uh -huh. macam ni, uh -huh. saya tidak langsung Lisa boleh jawab. Ya, betul. Ha, jadi kita tidak perlu lagi memikirkan teori yang tertentu, ya, ya. tapi hasil tangan tu ya, Lisa betul. boleh jawab. Tahniah Lisa. Terima kasih. Membantu. Ha. Ya. ha, terbaik. Okey, gubahan bentuk kubah. Mm -hmm. ini ni gubah pun lebih kurang. Mm -hmm. Saya rasa kalau saya suruh di sana pun boleh buat. Oh. Pasal kemahiran sudah ada, dia sudah tahu macam mana seimbangkan ketinggian mm -hmm. kiri kanan atas dan depan tadi. Mm -hmm. Okey, pertama masukkan span bunga dalam pasu sama juga. Mencucuk okay. Mencucuk batang bunga di tengah, cucukan beberapa batang bunga bi dan warna lain pada warna lain dan sama panjang. Mm -hmm. Sekali akhir Akhir sekali kemaskan dengan bunga, bunga kecil, cucuk bunga besar bagi penuhi ruang kosong sehingga nampak bulat dan cucuk daun hijau besar di tengah-tengah pasu untuk melihatkan ruang tersebut lebih bunga tersebut lebih nampak padat dan berbentuk kubah. Baik. Okey, petikan resepi mengubah bunga sudah dilakukan. Tahniah. Baik, terima kasih, Cikgu. Jadi uh, kita tengok aliran kerja. Ha, macam hmm. tadi saya sudah buatkan. Yeah. Okey, lengkapkan carta aliran proses gubahan bunga berbentuk kubah. Hmm. Okey, berbentuk kubah lah. Yang modis saya buat. Okey, pilihan jawapan ada di sini. Baik. Ha. Hmm. Nah, jadi apakah proses pertama? Kedua, cucuk batang bunga A. Hmm. Dia lompang lagi. Cucuk daun hijau besar di tengah pasuk Baik. dan cucukan bunga besar untuk memenuhi ruang kosong sehingga nampak bulat dan yang keenam. Baik. Ha, jom murid-murid di rumah, kita sama-sama lakukan aktiviti ini dan menjawab soalan bersama-sama. Berdasarkan pilihan jawapan yang ada, mm -hmm. langkah pertama, saya yakin jawapannya pastilah memasukkan sepan bunga <laughs> ke dalam pasu. Betul. Kalau tak ada sepan bunga, tak boleh nak cucuk. Yeah, ya, Cikgu. alasan betul. Sepatutnya macam tu. Yeah. Secara kita buat ulang kaji, seperti yang Isa cakap, mm -hmm. memang betul. Mm -hmm. Untuk memudahkan murid mengingat. Okey, yang, yang kedua, yang ketiga? Yang kedua cucukkan batang bunga E di tengah, yang ketiga mm -hmm. kita cucukkan beberapa batang bunga B lain warna dan sama panjang. Betul. Betul. Wah, yang ke ketiga. Ketiga. Terang lagi bersululah. Baik. Ya. Langkah keempat tu ada cucuk dedaun hijau besar di tengah pasu. Langkah kelima cucuk bunga besar bagi penuhi ruang kosong sehingga nampak bulat dan tempat kosong lagi ya cikgu. Ah. Ha. Ha. Jawapan yang tinggal adalah perkemaskan dengan bunga kecil. Ya, betul. Tahniah, tahniah. Terima kasih. Ini yang tempat uh, tempat kosong tadi. Oh. Ya. Terima kasih Lisa membantu hmm. murid yang berada di luar sana untuk hmm. menjawab soalan. Ini adalah proses aliran kerja, langkah kerja tidak perlu eh tidak boleh uh, benda ni uh, tersilap. Contoh hmm. pertama kita menyucuk. Contoh ni di ha. tengah macam mana kita muncul kalau tiada span. Ya betul. Jadi kesilapan macam ni kita elakkan uh -huh. semasa kita menjawab pemeriksaan. Baik cikgu. Okey, gubahan hantaran. Ini ringkas saja. Ya. Uh, saya minta Lisa boleh kalau boleh berkemaskan. Ah, baik. Okey, gubahan bahan yang diperlukan membuat gubahan hantaran. Uh -huh. uh, contoh buah-buahan. Buah Okey, uh -huh. sudah ada buah-buahan. Uh, inilah contoh uh, dulang hantaran. Uh -huh. Okey. Terusnya ini contoh yang lain. Dia bergantung kepada apa yang kita mahu pamerkan dan Baik. apabila kita lihat ni, Lisa, uh -huh. gambar ini. Yeah. Okey, pertama ini adalah uh, dua gambar. Dua gambar. Okey, dua gambar ni uh, gubahan bunga dan hantaran ni dilengkapi kepada meja uh -huh. meja untuk uh, sambutan Hari Guru yeah. dan ini adalah rupanya uh, merupakan modul uh -huh. yang ke sebelas. Ah. Maksudnya apabila mereka buat gubahan bunga. Apabila mereka uh, mereka membuat gerubahan hantaran mm -hmm. dan melengkapkan meja. Seperti yang di depan yeah, Lisa ni lah. Ya, betul. Ha. Ha, yang kita macam ada ni, contoh di hadapan ini. Macam ni, anda kata inilah mm -hmm. meja yang dihias oleh Lisa, yeah. confirm sudah lulus. Ah, baiklah. <laughs> Jadi, tiga modul mm -hmm. sudah lulus, sudah mendapat markah yang terbaik. Mm -hmm. Jadi, langsung SPM nanti, insya Allah, markah grade yang lebih baik akan yeah, diperolehi. Ya, dapat menjawab dengan baik. Okey, seterusnya, ini uh, contoh. Mm -hmm. uh, gerubahan yang berbentuk macam ni, mm -hmm. dan ini menggunakan Bunga. kaca lah. Uh, dan ini adalah perkaitan antara uh, gubahan bunga dengan uh, dulang hantaran. Yeah. Uh, kerana pada akhirnya mm -hmm. untuk subjek ini adalah uh, murid didedahkan kepada ilmu keusahawanan. Mm -hmm. uh, jadi pada akhir modul yang ketujuh, murid boleh um, uh, men menjalankan perniagaan sendiri Betul. dengan kemahiran mm -hmm. yang, ada, yang ada. Dan orang cakap keyakinan yang ada mereka boleh terus dengan perniagaan yang mereka ingin cuburi. Yeah. Ya, ini pun sama contoh hasil dekorasi gubahan hantaran hmm. alatan dan ini contoh alatan sebelum menggubah nanti kita akan uh, biasanya murid akan nyatakan ni apa alatan, Baik. Uh, glugan segala frame gambar hmm. pemotong sisi uh, ini dia uh, contoh hantaran yang telah disiap disediakan dan ini mengikut dia punya cita rasa sendiri. Dia cakap hmm. sama saya, cikgu saya mau buat ala-ala Inggeris sedikit. Ada apa ah. boleh buat ala-ala Inggeris. Ala -ala inggeris. Ubah bunga, penggunaan bunga ya Betul. cikgu. Betul. dan warna bunga. Sebenarnya hmm. ini adalah di belakang ni ada perkataan untuk majlis pertunangan oh. si pulang dan sipulan ha, dengan tarik sekali sepatutnya macam tu tapi mm -hmm. saya tidak pamerkan sinilah baik. ha jadi lebih kurang inilah kemahiran yang perlu ada kepada murid saya mm -hmm. dengan hasil yang ada ni mereka boleh menjawab soalan ya. dengan hasil yang ada ni kemahiran mereka makin bertambah ya. dengan hasil yang ada ni mereka boleh membuat penegasan secara kecil-kecilan ha. kerana orang cakap dekorasi uh, majlis raja sehari sekarang ni dekorasi mm -hmm. apa juga pun uh, mendapat tempat uh, di kebanyakan uh, masyarakat di Malaysia sekarang ni ha, ha. mungkin mm -hmm. cikgu boleh kongsikan uh, Uh, nombor untuk saya hubungi murid-murid cikgu yang melakukan perniagaan <laughs> hantaran. Ya, mereka sudah ada benda-benda <laughs> macam tu. Ada Baik. yang setelah uh, menjalankan perniagaan seumpama ini secara kecil-kecilan. Itu yang kita mahu. Kemenjadian murid di akhir uh -huh. uh, mata pelajaran yang mereka ambil. Baiklah, cikgu. Okey, gubahan hantaran tadi. Uh -huh. Okey, rumusan. Silakan, cikgu. Kita okay. telah pun... Modul ini memberi pendedahan kepada murid tentang aksesori hiasan dalam ruang rumah termasuk gubahan bunga, ya. lampu dan kipas, hiasan dinding, hiasan pintu tingkap dan aksesori hmm. pelengkap pada ruang tamu mengikut tema. Dulang hantaran pula menggabungkan aksesori pelengkap berdasarkan konsep hiasan ruang dalaman tema hari guru murid didedahkan dengan cara menyusun atur meja hari, hari ibu mm -hmm. okay, kedua-dua aktiviti ini adalah merupakan sebahagian modul pentaksiran individu, modul 8 dan 11, yang mana modul ini menyumbang markah pada keputusan SPM nanti. Baiklah, ha. dengan perkongsian rumusan dari Cikgu Nazri sebentar tadi nampaknya kita telah pun tiba di penghujung sesi kita pada hari ini sebelum itu Cikgu, saya yeah. nak minta Cikgu untuk berikan pentaksiran keseluruhan kepada saya, murid Cikgu <laughs> pada hari ini silakan Cikgu. Ha, pentaksiran, kalau saya jalan dalam kan untuk Lisa hari ini mm -hmm. saya rasa uh, untuk band 6 memang nyata wow. untuk Lisa. Uh, terima kasih. Karena dalam pertaksiran uh, penggunaan alat memang betul, mm -hmm. cara proses melakukan pengubahan bunga sudah ada mm -hmm. dan memberi uh, komen atas apa yang telah lakukan pun sudah ada. Apa lagi teknik menjawab soalan pun yeah. kalau SPM ini murid saya yakin keputusan terbaik saya berisah. dapat A boleh ambil SPM lagi sekali <laughs> tahniah, tahniah. baiklah sebelum itu cikgu bagaimana pula murid-murid di rumah ingin mendapatkan bahan pembelajaran ataupun latihan pengukuhan ha ni kita boleh layar, lihat kepada sumberku sumberku Aa, baiklah dia pelbagai maklumat ada di sana baiklah murid-murid di rumah boleh ke pautan yang tertera di kaca TV anda saya mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada cikgu Nazri dari SMK Takis Papar Papa Sabah. Sabah terima kasih juga kepada juru Masa isyarat kita pada hari ini iaitu Cikgu Nur Hasliah Hairul Anwar dari SK Pendidikan Has Selangor. Sya'alam Selangor. Terima kasih murid-murid yang menonton kami di slot menengah atas kali ini. Saya rasa selepas ini saya dah boleh buka uh, laman sosial untuk perniagaan saya. Baiklah, terima kasih semua. Saya Nisaki. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi. TV KPM